sebuah lori terbakar di RNR Mambau. Misha? Dan Perunda Plus berjaya mengawal keadaan dan menyelamatkan pemandu lori itu. Alhamdulillah, selamat. Di Melaka, dua lelaki berusia Mak? Hadif mana? Kan dalam bilik tadi. Hadif? Hadif, janganlah merajuk macam ni. Tengok ibu. Nak toys tak? Dah berapa? Satu, dua, tiga. Mak, saya pergi kerja dulu. Sini. Ibu pergi kerja dulu. Hadif tengok-tengok nenek tau. Okay, bye sayang. Bye-bye. Hello, Pasuan Zaimin cakap. Boleh saya bantu? Ya, Cik. Ada pemalangan, eh? Kilometer 20 arah selatan Leburai Elit, eh? Melibatkan 5 buah kereta dan 1 bas. Ada yang cedera, Cik? Baik, saya akan hantar bantuan segera. Hello, Misha. Ada kemalangan kilometer 20 arah selatan, Leburai Elit. Melibatkan 5 buah kereta dan 1 bas. Ada yang cedera parah, eh? Okey, Zaimin. Terima kasih. I will handle it. Sharifah Bravo, ada kemalangan di kilometer 20 arah selatan Leburai Elit. Tolong respon. Sila advise ETA. Charlie 4 Bravo. Lokasi kilometer 15 arah selatan. Respon 3 minit. Over. Hafiz, tolong copy IT sekarang. Hello, propel team. Polisi, saya nak maklumkan ada kemalangan. Kilometer 20 arah selatan. Ada kemalangan di kilometer 20 arah selatan Leburaya Elit. Sila hantarkan ambulan ke tempat kejadian. Hafiz, ETA PIT please. ETA 5 minit, Misha. Charlie 4 Bravo, EMPV, ambulans and PIT on the way sekarang. ETA 5 minit. Charlie 4 Bravo, ambulans tak sampai lagi. Minta respon ambulans segera. Over. Hafiz, Musha, ambulans terhalang di lorong kecemasan. Hello TMC, Charlie 4 Bravo. Budak kecil dah tenat. Mana ambulans? Minta respon ambulans segera. Over. Charlie 4 Bravo. Ambulans ETA 3 minit. Charlie 4 Bravo. Lapor kemalangan kilometer 20 arah selatan. Event clear. Over. Roger. Tolong kawal dan uruskan kontrol flow bersama EMPV. Charlie 4 Bravo, perasaan dah aman. Misha, send off. Thank you, Misha. Thank you, Hafiz. Jumpa esok. Bye. Bye.